RBT tahun 5, Taman Mini Edible by Cikgu Syazwin. Di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat melakar reka bentuk sistem penanaman secara takungan yang dipilih. Menilai lakaran yang dipilih untuk membuat penambahbaikan. Jom kita bina Taman Mini Edible. Taman Mini Edible bermaksud pelbagai jenis tumbuhan yang menghasilkan makanan seperti pokok buah-buahan dan sayur-sayuran yang ditanam di kawasan yang terhad. Berikut adalah contoh Taman Mini Edible. Berikut merupakan perbualan antara 4 orang rakan bertujuan untuk menjanakan idea. Hasil perbualan tersebut, mereka bercadang untuk membuat taman mini edible yang menggunakan sistem takungan daripada bahan guna semula dan menyusunnya menjadi sebuah landscape. Dalam proses menjanakan idea, murid telah memilih sistem penanaman secara takungan daripada bahan guna semula. Oleh itu, kita perlu melakarkan semua idea yang tercetus untuk membuat sistem takungan. Lakaran reka bentuk haruslah dilakar sekurang-kurangnya 2 lakaran ataupun lebih. Jom kita lihat lakaran pertama ini. Dalam lakaran ini, bahan guna semula yang digunakan adalah botol plastik yang ditebuk 4 lubang untuk meletakkan raga tanaman. Berikut adalah lakaran kedua, reka bentuk sistem takungan daripada bahan guna semula botol minuman. Idea reka bentuk adalah dengan memaksimumkan penggunaan botol minuman dengan tambahan bahan paip PVC dan gabus. Botol minuman dibahagikan kepada 2 bahagian. Bahagian atas botol minuman diletakkan di dalam bahagian bawah botol minuman sebagai perantara antara medium dengan air. Lakaran idea reka bentuk sistem takungan ketiga juga menggunakan bahan guna semula botol minuman. Yang membezakannya ialah penggunaan tali mop sebagai medium untuk menyerap air. Reka bentuk sistem takungan ini paling mudah dan sering diaplikasikan oleh pemilik taman edible. Berdasarkan semua lakaran idea tersebut, lakaran terbaik yang dipilih ialah lakaran kedua. Lengkapkan maklumat pada lakaran yang dipilih untuk dinilai sebelum ditambah baik. Lakaran yang baik adalah lakaran bermaklumat. Perkara yang perlu ada dalam lakaran bermaklumat ialah lakaran reka bentuk, bahan yang akan digunakan dan ukuran reka bentuk yang akan dihasilkan.
menilai lakaran dan membuat penambahbaikan. Elemen untuk menilai lakaran mungkin berbeza mengikut produk yang hendak dihasilkan. Berikut adalah elemen yang digunakan untuk menilai lakaran terbaik. Elemen rupa bagi lakaran ini tidak sesuai dan tidak menarik kerana hanya berbentuk bulat pada bahagian atas. Cadangan penambahbaikan adalah dengan menambah corak atau bentuk pada bahagian atas botol minuman. Elemen kedua dan ketiga iaitu elemen bentuk dan saiz tiada penambahbaikan kerana sudah sesuai dan menepati reka bentuk sistem terkungan yang baik. Manakala elemen warna kurang sesuai kerana botol minuman lut sinar dan menampakkan medium di dalam takung tanaman. Cadangan penambahbaikan untuk masalah ini ialah dengan mewarnakan botol minuman supaya lebih menarik dan dapat membantu mengelakkan takung daripada berlumut. Berikut adalah hasil lakaran yang telah dinilai dan ditambah baik. Bahagian atas botol minuman dibentuk seperti ini dan akan diwarnakan semasa proses penghasilan reka bentuk sistem penanaman secara takungan. Terima kasih. Bye.